Okej. Duktig tjej. Ligg. Ligg. Get up. Kelly, get up. Get up. Duktig tjej. Duktig tjej. Kelly, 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 Kelly. Kom. Kelly, kom. Bra. Get up. Duktig tjej. Kelly, kom. Kom, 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 kom. Kelly, kom, kom, kom. Kom. Bra. Get up. Duktig tjej. Bra. Duktig flicka. Där är bra. Stanna där. Bra. Get up. Bra. Duktig. Kelly. Bra. Kelly. Kom. Kom, kom. Kom. Kelly, kom. Get up. Kelly, get up. Ligg. Bra. Duktig tjej.